Ha, macam mana cara nak cek report si Chris anda secara percuma dan secara online? Jangan lupa subscribe tau! Apa khabar semua? Anda sering menyimak status kewangan anda? Ha, apabila terdapat pinjaman kewangan yang berbeza, tarikh pembayaran boleh mengelirukan. Dengan si Chris, anda boleh menyimak status pembayaran pinjaman untuk 12 bulan terakhir. Ia bukan senarai hitam. Kini, laporan si Chris boleh diperolehi dengan lebih mudah. Memperkenalkan Easy Chris, platform dalam talian yang mudah, selamat dan percuma. Pendaftaran akaun Easy Chris begitu mudah. 1. Kunjungi mana-mana pejabat Bank Negara Malaysia atau AKPK untuk memohon PIN 6 digit. 2. Pengesahan identiti anda diperlukan di kios si Chris. 3. PIN 6 digit akan dihantar ke nombor telefon mudah alih anda yang didaftarkan. 4. Layari laman web Easy Chris untuk log masuk kali pertama. 5. Tetapkan ID pengguna dan kata laluan rahsia anda. Kini, anda boleh mengakses laporan si Chris di mana-mana saja. Memang mudah. Daftarlah hari ini. Tuan-tuan, kejap. Sebelum tuan-tuan pergi, tuan-tuan saya nak share sikit tentang satu seminar yang kita buat. Nama dia Seminar Cashflow Business Owner. So, dalam seminar ni, apa yang tuan-tuan akan bakal pelajari adalah tuan-tuan akan belajar tentang dua benda ataupun dua dunia saya panggil. Dunia buat duit dan dunia urus duit. Kalau tuan-tuan nak tahu macam mana masyarakat Kitchener jadi kaya adalah sebab mereka buat dua-dua departemen ni. Okay? So, pertama adalah departemen buat duit yang akan menjadikan kaya. Kalau tuan-tuan buat yang departemen yang nombor dua iaitu departemen urus duit, tuan-tuan akan jadi lebih kaya raya. Ha, jadi kalau tuan-tuan nak tahu, salah seorang peserta kita, apa yang berlaku dalam hidup dia adalah selepas dia datang ke seminar kita, alhamdulillah dia dapat beli rumah RM800,000. Dia dapat beli kereta RM350,000. Hanya dengan berniaga tepi jalan saja. Jadi kalau tuan-tuan sama ada baru nak start berniaga ataupun tuan-tuan dah lama berniaga, kalau tuan-tuan tak pernah bayar tax, tuan-tuan tak pernah buat accounting, tuan-tuan kena datang ke seminar saya sebab saya akan ajar tuan-tuan dua benda, dunia buat duit dan dunia urus duit. Tuan-tuan boleh juga join webinar, tak ada masalah. Kita buat di webinar dan di 15 lokasi seluruh Malaysia. Kalau tuan-tuan berminat, cepat daftar sekarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.